Chemo. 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 Sini. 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 Hei, cemong. Cemong sini. Ayo. Hei. Pus. Marah ibu ya, turun ke bayar ya, rusak. Sini. Cemong. Cemong sini. Ya, sini. Kotor itu. Kotor, eh. Cemong, heh. Sini. Thank you.
Eh, sini. Kamu baca? Ada di mana? Ini bapaknya ini. Si Pigor. Cigor, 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 cigor. Cigor sini. Eh, dia usah belok. Eh. Gigit. Sini, sini. Pus, pus, pus. Eh, Cimong, Cimong. Sini, eh. Cimong, Cimong.
Emang sini. Ya belajar deh. Ini beli. Nakal, nakal. Thank you.